Razali dan saya Sharifah Sena, saya mengurus LIM. Kini kami berada di Perpustakaan Awam Negeri Terengganu sepanjang Pesta Buku 2023. Umaira, Sarah, jom! Pagi ini, kami empat orang kru Kepo TV berpeluang melawat Pesta Buku at Perbadanan Perpustakaan Awam Terengganu 2023. Pesta Buku Terengganu kali ini merupakan Pesta Buku terbesar yang dianjurkan di negeri Terengganu pada tahun ini. Pesta Buku ini diadakan selama seminggu yang bermula pada 28 Oktober sehingga 4 November. Selain jualan buku, terdapat pelbagai lagi aktiviti menarik yang disediakan buat para pengunjung yang hadir. Pada pagi ini, kami berkesempatan bertemu dengan pemain bola sepak TFC. Selepas penat memilih dan membeli buku, kami menjengah pula ke trak makanan yang terdapat di hadapan PPAT. Wah, nampak menyelerakan makanan yang dijual di sini. Pesta buku yang mula dibuka pada jam 9 pagi ini tidak putus-putus terus menerima kunjungan daripada si ulat buku. Sekian laporan daripada kami untuk Kepo TV. Bangsa membaca, bangsa berjaya. Jangan lupa membaca tau. Bye-bye.